sebelum saya bertanya Menteri ya tentang lanjutan IPP generasi pertama, ya, saya ingin menyebutkan kepada Kota Belud dulu sikit, Datuk Pengurusi. Persoalan kalau konsesi, kalau apa yang dikatakan sebagai ya Genting Sanyan yang hanya punya 2-3 tahun lagi, Menteri, ya, konsesinya bakal tamat. Di situlah letaknya valuasi dan price-nya tidak akan dapat satu premium yang baik. Sebab itu persoalan untuk menjual itu timbul. Dan ini Kota Belud tak faham. Tak apa. Menteri, yang pentingnya saya nak tanya Menteri, dalam lanjutan IPP generasi pertama, persoalannya adalah ya, mengapa, okey, pertama saya perlu rakamkan, generasi pertama telah mendapat satu treatment yang cukup lumayan. Rata-rata pasaran analis menyebutkan bahawa return of investment mereka, ROE, return of equity mereka adalah anggarannya 20 hingga 40%. Itu generasi pertama. Itu perlu dirakamkan di Dewan Yang Mulia ini supaya jangan sekali lagi mengulangi ya pemberian yang begitu unfair dengan izin, ya. Kerana apa? Tenaga menanggung segala bebannya, ya, dan pemilik konsesi IPP generasi pertama mendapat return 20 to 40% dengan izin. Persoalan yang saya ingin tanya, dalam lanjutan yang dibuat, ya, Genting Sanyan yang diberikan kepada 1MDB, saya memerhatikan bahawa ya jualannya pada kadar ya perjanjian pembelian tenaga PPA-nya adalah pada kadar 35.3 sen per kilowatt hour. Sementara Segari Power Ventures yang dimiliki oleh Malakoff, Tan Sri Mokhtar Bukhari, mendapat ya pembelian PPA sebanyak 36.3 per kilowatt hour, yang tentunya adalah jauh lebih tinggi daripada apa yang diberikan kepada tenaga. Apakah kerana logi-logi power atau tenaga ini adalah lama, tua, yang mereka diberikan ya pembelian begitu tinggi? Ini perlu jawapan daripada menteri supaya ianya berlaku adil dan jangan diulangi ya pemberian yang seperti dulu. Ini perkara perlu penjelasan. Terima kasih. Saya akan jawab soal itu dengan satu kali saja, ya. Tak ada, saya tak nak debate dengan perkara itu. Kalau saya jawab, you terima. Kalau tak terima, ini you punya pasal. Menteri, saya faham fuel cost. Saya nak sebut pada Menteri, saya cukup faham. Saya cukup faham fuel cost pass through. Okey, Menteri, saya faham fuel cost pass through mechanism. Okey? Menteri faham tak? Saya kata saya faham fuel cost pass through. Baguslah kalau you faham, baguslah. Ya. Tuan Yang Di-Pertua mengenai macang dulu, ya. Ini 1MDB. Saya nak sebut dengan jelas. 1MDB tak ada kaitan dengan apa yang kita sebut sebagai bidding process yang untuk melanjutkan first generasi IPP, ya. Sebab pihak ST iaitu Suruhanjaya Tenaga dah melaksanakan satu bidding process untuk mendapatkan 4,500 megawatt tenaga capacity menjelang tahun 2015 sehingga tahun 2016 kena commission, ya, kena COD. Itu yang kita dah dilaksanakan oleh pihak ST. Dan daripada exercise itu, di mana pertamanya kita minta international bidding, yang di mana ada syarikat-syarikat daripada international players, ya, di mana kita menentukan
1,000 megawatt power di Perai, di mana TMB menang dengan tarifnya 34.7 sen, ya, tarifnya. Dan dengan konsesi yang akan dimiterai nanti, yaitu 21 tahun panjangnya konsesi, ya. Dan ini melalui international bidding. Apa sebab kita nak 1,000 untuk international bidding dulu? Sebab kita nak ada satu benchmark di mana kita ST ini dia tranche nombor 2 atau tranche kedua, di mana kita minta pihak IPP ini, 5 IPP ini mengadakan pembidan supaya kita boleh laksanakan 2,400 megawatt, ya. Dan pembidan ini akhirnya, ya, menunjukkan bahawa the best tariff yang kita boleh perolehi daripada pembidan itu ialah Genting Sanyang dengan Segari, ya. Dan kedua-dua itu kita terima. Lain-lain itu dia terlalu tinggi, ya, supaya kita tak boleh terima. Why are we doing it? Apa sebabnya kita lakukan itu? Sebab kita nak cari best tariff. Best tariff untuk dilaksanakan bagi masa depan, ya. Dan pembidan itu adalah proses yang teradil lah. Kita tak ada IBP negotiation dan sebagainya. It's a bidding process. Dan sebab itulah kita melakukan bidding process itu. Dan apa sebab saya sebut 1MDB tidak mengaitkan dengan proses ini? Sebab 1MDB apabila dia sudah tahu apa keputusan yang diumumkan oleh pihak ST, baru dia pergi beli, barulah dia beli Genting Sanyang. Itu pasal itu, this is a willing buyer, willing seller situation, dan saya tak boleh kawal. Sebab 1MDB nak beli, ini dia punya pasal lah. Harga berapa dia punya pasal lah. Yang dia tak kaitan dengan pembidan itu. Yang ada satu dakwaan tadi daripada Yang Muhammad dari balik pulau, katakan 1MDB sudah diberitahu, ya, apanya harganya sebelum dia beli. Sebelum kita umumkan dia sudah tahu. Maknanya ada sepakat lah. Memang tak ada. So yang kononnya di internet dan sebagainya, yang di Facebook, yang mendakwakan bahawa kerajaan atau 1MDB ini membeli Genting Sanyang dengan harga yang tinggi, itu semua bohong. Itu semua bohong. Kita tak ada kaitan mengenai pembidan ini. Dan saya nak Menteri, saya nak tanya. Perkara ini. Menteri, sudahlah saya jawab tadi kan. Fakta tadi. Ya. Saya nak tanya balik Menteri. Saya sudah jawab. Tak. Fakta 1MDB membeli. Menteri tak payah layan lah. Fakta 1MDB membeli daripada Genting Sanyang tadi selepas daripada pembidaan itu tidak betul. Mereka membeli sebelum pada harga 6 kali book value ratio, price book ratio. Jadi itu dia perkara yang itulah dikatakan satu. Itulah Kuala Selangor. Saya sebut tadi awal-awal, saya hanya jawab satu kali. Saya tak mau debat. Menteri, sebab you memang tidak setuju
Ya. Dia Menteri. tak terima, Tidak tak setuju. apalah. Menteri, you jawab terus lah. Ya. Menteri, soalan tadi soalan balik pulau. Okey, sekarang tarif. Dah. Ya, sekarang tarif. Menteri, soalan balik pulau tadi pasal 1MDB. Sorry, you are. Menteri, saya bukan dapat daripada internet, saya dapat daripada bidder. Ha? Satu orang baru masuk, memo sudah datang sekali. Mana boleh macam tu, Menteri? Hakikatnya, unless that bidder comes with Facts. the facts, with the evidence Are that you there willing to is take a action? sepakat. Are you willing to take action? Sure. Okay. Okey. Yang Muhammad kau Selangor. Ini tapi Tarif bukan ini. maklumat internet, for record. Tarif ini ya.